Okey geng, raya dah dekat dah. Lagi beberapa hari je kita nak menjelang hari raya. Jom tunjuk satu tempat yang menarik dekat MITC Melaka. Persiapan lebaran. Baju raya ada, kuih raya ada, kasut-kasut ada. So apa tunggu lagi? Let's go! Kami nak mengucapkan terima kasih kepada semua yang sentiasa menyokong W Sibling Channel. Pada kali ini, kami membawa semua ke Bazar Mega Raya yang terletak di MITC Melaka. Tempat ni dia dalam kawasan parking Maidin. Dalam Maidin MITC, kawasan luar dia ada khemah yang menjual persiapan-persiapan untuk Aidilfitri nantilah. Dan selain daripada itu, ada juga jualan makanan yang terdapat di sini. So, tengoklah. Nampak mereka ada cabutan bertuah. Kepada yang bertuah, boleh dapat hadiah. So, kalau tengok kat sini, selain daripada baju, makanan juga ada. Makanan ringan ada, air ada jual. Memang meriahlah dekat sini. So, nak cari makanan daripada Pantai Timur pun ada. Yang paling bestnya kat sini, pelbagai jenis cucuk-cucuk lah ada. Ada sausage ada, ada lokcing ada. Air ni, air balang dia memang mengancam lah geng. Memang sedap lah. Kalau tengok memang terliur lah. Boleh datang sini. Kalau yang mana nak cari kerepek, aneka kerepek jual kat sini. Persiapan raya dah dekat kan? So bolehlah kita beli kerepek untuk dihidangkan kepada tetamu yang datang. Kuih raya pun ada geng. Boleh beli untuk juadah nanti. Kalau yang mana nak cari baju, baju raya ada. Macam-macam jenis ada. Jersey ada. Baju t-shirt ada. Yang paling utama sekali, kita nak nampak cantik lah pada hari raya nanti kan, betul tak? Ini baju nampak ni. Baju Melayu segak dengan sampin, lengkap full set. Datang sini saja boleh beli untuk persiapan raya. Untuk perempuan, ada juga baju kurung yang cantik. Bolehlah beli untuk isteri, kepada yang ada isteri tu. Tengok pelbagai khemah ada jual persiapan untuk raya. Memang kali ini kita bersiap walaupun secara sederhana, tapi kita bersiap untuk nampak cantik pada hari raya nanti. So sekitar ni dia khemah dia panjang daripada awal ni sehingga hujung sanalah. Sekitar dalam 200 meter ataupun 300 meter lebih kurang, ataupun 500 meter jarak dia. Okay, so pelbagai gerai yang menjual persiapan untuk hari raya dari segi baju dan juga lain-lain persiapan lah. Yang mana nak cari kasut baru? Okay geng, ini ada kasut baru. Nampak agak tu dia teliti punya bagi nampak cantik kasut yang ada. Okay, selain daripada tu kasut tutup pun ada. Pelbagai jenis brand yang ada, pilih yang mana menarik, boleh beli. Selain daripada tu ada juga tudung. Ada tudung tu boleh tengok tu seluar jean. Dah nampak cantik kan? Setakat itu saja liputan kami dari Bazar Raya Murah Meriah Maidin MITC Melaka. Terima kasih kepada semua yang menonton sehingga habis. Jumpa kita di video yang akan datang. Jangan lupa like, share dan subscribe YouTube W Sibling Channel. Okay, bye-bye.